Ya, slide-nya adalah nilai adab dengan Allah Azza wa Jalla. Memahami hikmah ini, sahabat-sahabat sekalian, sebenarnya membentuk adab kita dengan Allah Azza wa Jalla. Masya Allah. Yang pertama apa dia? Untuk kita sentiasa cuba memahami dan mencari hikmah keadaan-keadaan yang berlaku pada hidup kita ataupun fasa-fasa yang berlaku dalam hidup kita, bahawa semua itu adalah daripada proses perjalanan menuju Allah. Setiap fasa dalam hidup kita ini bermakna, sahabat-sahabat sekalian. Ya, semua keadaan yang kita lalui itu adalah proses perjalanan kita menuju Allah Azza wa Jalla. Kita yang kena duduk mencari hikmahnya. Ya Allah, ya Tuhan, aku tengok sahabat aku tu senang hidup dia. Ya, dia tak payah bekerja, dia makan harta 7 keturunan tak habis daripada atuk dia. Ini contoh. Kita tengok sahabat kita tu, anak, cucu orang kaya, 7 keturunan tak habis. Oi, senangnya lah dia. Ya, yang kita ni kaih pagi makan pagi, kaih petang makan petang. Sahabat-sahabat sekalian, duduk di tempat kita dan belajar mencari dan memahami hikmahnya. Ya, memahami hikmah. Jangan kita mempersoalkan apa yang ada pada orang lain. Kita belajar memahami hikmah. Ya Allah, Allah nak jadikan aku ni bergantung dengan Allah. Allah nak jadikan aku ni kenal dengan Allah. Berapa ramai orang-orang yang berusaha mencari rezeki yang halal, tuan puan sekalian. Buat bisnes tak jadi. Buat bisnes lingkup. Buat bisnes okey jadi sikit. Lepas tu okey sikit. Apa yang akhirnya mereka kata? Ya Allah, ingatkan solat je menambah yakin pada Allah. Ingatkan baca Quran je menambah yakin pada Allah. Tapi mencari rezeki yang halal, berbisnes dengan cara yang halal pun rupa-rupanya menambahkan keyakinan kepada Allah. Allah Al-Wahhab, Allah Ar-Razzaq, Al-Quwah, Al-Matin. Mengenal Allah dengan jalan ini. Allah bagi kita try semua keadaan kehidupan, semua fasa-fasa kita lalui, jatuh bangun, merangkak, tuan-puan sekalian. Sampai nanti kita akan menghargai saat tajrid yang Allah sediakan kepada kita. Jadi kena faham ya fasa-fasa itu. Masya Allah. Masing-masing melalui macam-macam dalam hidup. Yang kedua, menyenangi dan redha dengan apa sahaja yang Allah senang dan redha untuk kita. Kita dekat sini tuan puan, adab kita apa dia? Kita nak kena belajar senang dengan apa yang Allah takdirkan untuk kita. Ya. Jangan jadi seperti ini tuan puan. Katalah seorang anak ya dihantar oleh ayahnya yang kaya raya. Ini contoh yang sebaliknya daripada pertama yang Ustaz hurai ya. Contoh seorang ayah yang kaya raya pergi hantar anak dia pergi belajar bidang perubatan. Katalah dekat UK sana. Ya, pergi belajar bidang perubatan, ayah ni sponsor semua. Ayah ni orang kaya raya. Tiba-tiba tuan puan sekalian sampai sana dia pergi kerja. Dia pergi berjual, dia pergi bisnes, kelas tak masuk. Ya, lepas tu tengok result makin lama makin merosot, makin lama makin merosot. Ini masalah apa sebenarnya? Ya, ataupun tengok-tengok dia tak pergi kelas sebab apa? Nak duduk kat masjid je. Dia nak ikut, maknanya nak pergi dakwah je, tak nak masuk kelas. Nampak tak tuan puan sekalian? Ya, maknanya apa? Maknanya dia tidak tahu. Sebenarnya dia Allah letakkan dalam keadaan apa dia? Tak payahlah kamu nak cari duit. Tak payah kamu susah-susah nak payah-payah nak cari rezeki apa semua. Ayah kamu dah bayarkan segala yuran. Ayah mak kamu dah jadi wasilah berikan duit kepada kamu. Rezeki memang daripada Allah. Kamu ni kerja kamu apa? Belajar. Kerja kamu apa? Itqan dalam pelajaran sampai jadi pakar, sampai boleh manfaat kepada ummah. Jadi ini pentingnya. Untuk kita meletakkan sikap apa dia? Tolong rasa senang dengan keadaan yang kita ada sekarang. Bukan bermakna senang, bukan bermakna sampai tidak memperbaiki keadaan menjadi yang lebih baik. Ya, jangan pula duduk dalam keadaan bermaksiat, lepas tu rasa senang. Bukan tu maksud ustazah. Tapi jangan sampai kita bangun pagi ataupun kita nak tidur malam, kita meratapi nasib kita. Kita rasa bestnya jadi macam orang tu. Bestnya orang tu rumah besar. Bestnya orang tu kereta banyak. Bestnya orang tu, asyik best orang je. Kita ni macam tak best langsung. Tak. Ya, belajar menyenangi apa yang ada pada kita. Perkataan Alhamdulillah yang kita ucapkan itu boleh menjadi nikmat yang sangat besar kepada kita. Kita tak tahu apakah orang yang kaya raya tu lebih indahkah hidupnya ya berbanding dengan orang yang miskin. Sahabat-sahabat sekalian, sejarah mencatat bahawa solat yang paling khusyuk tu tuan puan sekalian berlaku kat mana? Dekat rumah
rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rumah yang bumbungnya adalah pelepah tamar, rumah yang tak ada simen apa pun, tanah-tanah saja, rumah yang besar mana sangat tuan-puan sekalian. Ya, rumah yang sebelah masjid. Ya, sejarah melakarkan bahawa solat para sahabat yang khusyuk tu dalam Masjid Nabawi, masjid yang begitu dhaif ketika itu, nak banding dengan masjid rumah kita, masjid kat masyarakat kita sekarang, masjid kat tempat kita sekarang. Jadi jangan ukur soal khusyuk, soal tenang, soal bahagia dengan benda material, dengan kebendaan. Jangan kita rasa bestnya dia, rumah dia ada surau, bestnya dia. Subhanallah, kita ada Allah. Kita senang dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Kita redha dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Puji Allah. Solat dengan khusyuk, zikir, tahmid, tasbih. Ini yang kita kena faham, sahabat-sahabat sekalian. Ustazah mengajak diri ustazah juga untuk jadi manusia yang paling bahagia. Untuk jadi manusia yang dapat menikmati ketenangan dalam hidup. Jangan asyik menyuluh pada kehidupan orang lain. Allah sebut dalam Quran, wala tamuddunna ainaika ila ma matta'na bihi. Takut salah baca, saya kena tengok Quran ya dalam surah An-Nahl. Maksud dia, subhanallah, lebih kurang sahabat-sahabat sekalian, janganlah kamu lemparkan pandangan kamu, okey, dah jumpa dah, alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Janganlah kamu palingkan kedua mata kamu kepada apa yang kami telah pun lebihkan kepada pasangan itu, kepada orang lain di kalangan mereka. Dari segi mana Allah lebihkan mereka? Zahratal hayatid dunya, perhiasan-perhiasan kehidupan dunia, kemewahan-kemewahan, kebendaan-kebendaan. Jangan kamu paling melihat mereka, melihat kebendaan yang Allah berikan kepada mereka. Kerana apa? Kerana apa yang Allah berikan kepada mereka daripada kebendaan, kemewahan, kekayaan, harta dunia, linaftinahum fih, kerana kami, yakni Allah, nak uji mereka dalam kekayaan tersebut. Nak uji mereka dalam kemewahan tersebut. Apa pasal pula kamu yang pergi sibuk-sibuk? Apa pasal pula kamu yang pergi cemburu? Pasal apa pula kamu pergi iri hati? Pasal apa pula kamu ni, kalau bab kata orang Negeri Sembilan, terbelengut pula hati kamu? Pasal apa pula kamu tak lalu makan? Pasal apa pula kamu tak rela tidur? Memandang kepada nikmat yang Allah berikan kepada orang lain. Padahal Allah nak menguji mereka dengan nikmat tersebut. Lalu Allah sebut dalam ayat selanjutnya, wa rizqu rabbika khairu wa abqa, dan rezeki di sisi Allah, apa yang ada di sisi Allah, nikmat yang ada di sisi Allah itu lebih baik dan lebih kekal yang ada di sisi Allah. Jadi kita mengharap apa yang ada di sisi Allah daripada pahala, kebajikan, kebaikan, rahmat, kasih sayang. Biarlah kita selalu fikir kat situ, jangan terpedaya dengan melihat keadaan yang ada pada orang lain. Jadi kembali kepada nilai adab dengan Allah tadi, sahabat sekalian, belajar menyenangi, belajar redha dengan apa saja yang Allah senang dan redha untuk kita. Ada ibu-ibu di luar sana tak sempat nak pergi belajar dekat masjid. Ada ibu-ibu di luar sana, tuan-puan sekalian, boleh dengar ceramah macam ni mungkin seminggu 2 kali je. Itu pun cuit-cuit nak dengar, cuit masa. Kenapa? Menguruskan anak yang kurang upaya. Menguruskan anak yang sakit. Ada isteri yang menguruskan suami. Ya, kena basuh luka suami, kena lap tubuh badan suami, suaminya koma. Contoh, ni contoh. Dia mungkin mereka tak boleh buat macam kita, tuan-puan, beri masa 1 jam setengah, 2 jam, apa dia, menuntut ilmu, betul-betul tajarud untuk menuntut ilmu, fokus menuntut ilmu, mereka tak mampu buat. Tapi subhanallah, mereka ataupun orang-orang yang seperti itu entah jauh lebih baik di sisi Allah daripada kita. Kenapa? Sebab mereka belajar menyenangi dan redha dengan keadaan yang Allah letakkan mereka padanya. Ya, kerana apa? Kerana rahmat Allah sangat luas. Kerana ibadah itu terlalu luas.
pelbagai bentuk ibadah. Jangan dikecilkan dengan pemahaman kita yang sempit. Sedangkan ibadah itu sangat luas. Baik. Yang ketiga, sahabat sekalian. Jangan suka bersikap gelojoh dan iri dengan keadaan yang ada pada orang lain. Jadi bila kita memahami tentang hikmah yang kedua ini, ya kita senang hati sahaja. Yang penting kita tahu yang kita buat ini dalam kerangka ibadah. Walaupun kita duduk dalam keadaan asbab, tapi ini juga ibadah. Bergantung diri dengan Allah, ya yakin segalanya datang daripada Allah, kekuatan semua daripada Allah. Jadi berlaku hubungan dengan Allah dalam susah payah kita untuk melengkapkan segala sebab-sebab tadi tuan-puan sekalian. Ada pun mungkin orang lain, Masya Allah, contohlah Zabuat kalau macam sedapnya cakap pula sedap ni kan, memang nikmat Allah bagi pada orang lain kan ya. Jadi Imam Masjidil Haram contohnya. Imam Masjidil Haram ni dia taraf menteri tanpa portfolio ya. Jadi maknanya dilayan sama macam mana menteri-menteri Arab Saudi tu. Jadi diberikan segala maknanya kemudahan-kemudahan, diberikan gaji dan sebagainya. Jadi makna kata tak payah pagi-pagi tak payah keluar kerja. Tak payah pergi sekolah ke, pergi universiti ke, tak payah. Kerja dia apa? Hafaz Quran, jaga Quran, mantapkan Quran, baca Quran, imamkan solat. Kemudian adalah beberapa tugas-tugas lain ya, menguruskan, mesti banyak lagi tugas lain kan ya, sebagai Imam Masjidil Haram ni tanggungjawab yang besar. Tapi kita akan rasa bestnya. Ya, maknanya dia ni dapat upah lagi ya, mana dibagi gaji. Dengan apa? Dengan pegang Quran, faham Quran, baca Quran, hafaz Quran. Sedangkan kita contoh, kita rasa macam kita ni tak sempat nak macam tu. Kenapa? Yelah kerja kita ni buat nasi lemak, nanti jual. Ya, tak sempat. Jangan disalahkan kehidupan kita. Ya, jangan diirikan kehidupan orang lain. Dalam apa jua keadaan, Allah itu maha dekat, sahabat-sahabat sekalian. Tengok dalam Quran apa Allah sebut. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Dan apabila hamba-Ku itu mencari aku, bertanya tentang aku. Ini kalau kita tengok pada sa'ala ni makna tanya. Dalam maksud yang lain, bila hamba itu mencari Allah, bertanyakan Allah, menyeru Allah, memanggil Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni, ya, bila hamba-Ku cari aku, tengok macam mana Allah sebut dalam ayat tu, apabila hamba-Ku cari aku, fa inni qarib, terus Allah kata, maka sesungguhnya aku sangat dekat, ya, fa inni qarib. Bukannya, tengok cara macam mana ayat tu tuan-puan sekalian. Contoh, okey, orang tu panggil kita, ya. Panggil kita, contohlah orang tu panggil kita kata, okeylah, nanti kita bagilah apa dia nak. Tapi mungkin boleh jadi masih jauh, telefon je, okeylah nanti kita bank in lah. Orangnya jauh daripada kita. Ya, pertolongan sampai tapi orangnya jauh. Tapi subhanallah, cantiknya, indahnya bahasa. Macam mana Allah menyapa? Ya Allah menatang hamba-hambanya. Bila hamba aku tu cari aku. Padahal ni hamba ni. Ya bukan bandingan dengan Allah. Yang maha hebat, pencipta. Tapi ya Allah, bila kamu cari aku, siapa? Hamba aku. Yang lemah, yang hina, yang tak ada apa-apa, yang bergelumang dosa. Tapi bila hamba aku cari aku, fa inni qarib. Aku sangat dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan mustajabkan, akan jawab panggilan-panggilan yang memanggil aku. Panggilan-panggilan hamba aku yang menyeru aku. Kenapa aku ni sangat dekat dengan hamba aku. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, untuk ibadah, untuk mengingati Allah ni ruang lingkupnya terlalu luas. Yang penting apa dia? Hati kita ni kena yakin dengan Allah. Hati kita ni kena thiqah billah, kena percaya, ya, kena berpegang teguh dengan Allah Azza wa Jalla. Dan yang kelima, panjang pula hari ni kan ya. Yang kelima, meyakini rahmat Allah yang sangat luas dan ibadah
dalam konteks yang luas. Jadi rahmat Allah ni sangat luas, maha luas, ibadah ni juga pengertiannya sangat luas skopnya. Jadi bila kita faham hikmah ini, kita akan faham keluasannya itu, ya, tak terfikir kat kita, tak dapat kita nak gambarkan dengan bahasa sebesar mana, seluas mana rahmat Allah Azza wa Jalla yang maha luas. Ini ialah Tahfiz Madinatul Huffaz fasa yang kedua yang sekarang dalam pembinaan. InsyaAllah doakan supaya ia berjaya, dan insyaAllah kita harap satu hari nanti sempurnalah kompleks Tahfiz Madinatul Huffaz pada fasa yang kedua ini, yang boleh menampung hampir kurang lebih 400 orang pelajar insyaAllah, lengkap dengan asramanya. Ini adalah suasana pembangunan yang berada pada ground floor dan sekarang sedang buat persiapan untuk masuk ke tingkat yang kedua.